Jam 3 petang, wartawan 360 meninjau antara sarjen utama lain di Bukit Bintang. Diperkenalkan di Melbourne, Australia, penghujung tahun 80-an, kini menjadi budaya ikutan remaja tempatan. Muhammad Razif mendekati kelompok ini. Dulu saya berlibat di kuasa. Lepas tu punya nak wujud kat sini, semua dah jalan kat sini. Apa yang masing ini? Mana belajar siapa? Belajar pada... Kopi daripada internet lah. Pada internet lah. Pada orang luar negeri lah. Kita kopi, lepas tu kita orang jasih-jasih lah. Berusia 21 tahun, Rahman mengakui mula terpengaruh dengan budaya ini sejak 10 tahun lalu. Dia baca-baca step dekat Mama lah, Mama Kotor. Ya? Yeah. Haa, ada apa? Baca seorang? Haa, geng-geng lah, macam ni, member lah. Kalau macam waktu cuti ketua satu buat lah, kerja dekat rumah ke, banyak kekuai lah. Selalunya dari jam berapa pernah shuffle? Ya, Hardstyle Republic Junior dan Hardstyle Destruction antara kumpulan shuffle popular di sini. Baju berlogo serta aksesori unik identiti mereka. Mira, 15 tahun, turut terpikat dengan shuffle. Maybe ramai yang tak suka shuffle. Kenapa awak suka shuffle? Tak lah. Ngaruh lebih kahwin. Tapi sonok shuffle. Sonok agak. Mak tahu tak saya? Tahu. Habis apa cakap apa? Mak suka cepat je lah. Tektronik, tarian remaja Perancis berasaskan pergerakan dan hayunan tangan, kini tarikan terbaru di kalangan kelompok ini. Jamal baru mencecah 11 tahun, namun dia mampu mempamerkan aksi tarian tektronik secara sempurna. Dekat sisi lah. Berapa kali dia buat sisi? Mama ni orang baru lah. Kadang-kadang lah. Kalau orang buat, kita buat lah. Tektronik lah. Tak tahu macam kita menari biasa. Benarkah budaya tarian dipraktikan remaja ini diklasifikasikan sebagai gejala sosial? Persoalan itu kami ajukan kepada orang ramai. Kemungkinan satu aktiviti sosial yang di kalangan remaja kita ni ada satu riada tau. Bangsa-bangsa asing atau pelawa-pelawa yang selalu datang sini sebab kita merasa terpanggil atau kita malu sebab apa yang dia kata apa dia kata negara-negara Islam atau diterapkan Islam hadari tak sampai kepada apa anak-anak Melayu terutama dan anak Melayu kita. Pendapat berbeza turut dirakamkan 360. I think it's fine as long as they're not hurting anyone. It's good. They all seem to be having fun, so that's okay. I mean, they look like they're having fun, but me personally, I wouldn't stand on the street and dance. I prefer to do it in a club. Apa aktiviti keluar dengan kawan je lah. Tu tengok kat budak-budak shuffle. Best je lah sebab ada kawan.
Kat rumah ada. Tapi kurang lah. Murah, Sobe. Jangan boleh tengok macam street dance kat sini. Macam tu, street dancing ni apakah ni bersama problem ke apa? Bukan. Bukan. Apapun 360 menyarankan pihak berkuasa, polis, Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan serta Dewan Bandaraya Kuala Lumpur memantau kegiatan remaja ini. Bimbang aktiviti tanpa kawalan mampu mencemar imej Bukit Bintang.